Berjumpa kita sekali lagi di udara Ria 897 dalam satu lagi episode kisah-kisah seram, kisah-kisah misteri dalam rancangan Misteri Jam 12 bersama saya DJ Champion KC. Saudara, sebelum kita mulakan dengan kisah-kisah pada tengah malam ini, di sini KC ingin mengingatkan anda semua, janganlah mudah kita percaya kita terikut-ikut dengan apa yang diketengahkan dalam rancangan Misteri Jam 12. Ingatlah, setiap kisah harus kita anggap sebagai satu hiburan sahaja. Anggaplah mendengar MJ12 ibarat anda menonton filem-filem seram. Kita akan terus berkongsi pengalaman anda dalam rancangan Misteri Jam 12. Yang ini pula tentang kisah dalam rumah ada sebuah harta. Sesuatulah perabot, boleh saya katakan perabot lah. Milik arwah niniknya. Perabot itu memang tak dibuang, diletakkan di ruang tamu. Dan perabot inilah telah pun menghantui keluarga yang berkongsi pengalaman dalam rancangan Misteri Jam 12. Yang disebutkan adalah rocking chair. Rocking chair. Jadi, rocking chair ini katanya rakan kita yang bernama Asilah berkongsi pengalaman yang tak dilupakan ini. Asilah merupakan seorang ibu anak tiga, berkongsi peristiwa pengalaman. Saya, katanya Asilah, ingin ketengahkan peristiwa ini KC yang berlaku lebih kurang 3 tahun yang lalu. Kisah pengalaman saya begini. Waktu itu saya terbangun pada waktu malam apabila terdengar ada orang sedang berbual. Macam berbisik-bisik berbual. Dengar betul-betul suara anak lelaki saya yang berusia 5 tahun. Bayangkan pendengar Ria 897. Saya keluar dari bilik, katanya Asilah, ternampak anak saya Danish. Danish, buat apa tu malam-malam? Tak tidur Shhh. Mama jangan cakap. Nenek tengah tidur. Kata anak saya KC, Mama jangan cakap. Nenek tengah tidur. Dia tunjuk kemudian di sebelah rocking chair dia seolah-olah duduk bersama dengan arwah mak kakak. Kakak terperanjat. Budak kecil 5 tahun KC mana tahu apa-apa. Kakak dah tak tahu nak buat apa. Kakak keluar. Kakak nak tarik anak. KC, bayangkan pendengar. Bila Kak Asilah menarik tangan anaknya yang 5 tahun, Kak Asilah boleh nampak. Sampaikan rocking chair terjungkit sebelah belakang, anaknya seolah-olah dipegang oleh sesuatu, tetapi tak gerak-gerak dan turun dari kerusi. Kak Asilah katanya, perkara itu berlaku dalam sekelip mata. Kakak lepaskan tangan. Lari masuk bilik. Abang, abang, bangun bang, bang. Suami bangun, kenapa dengan awak ni? Bang, Danish bang, kat luar bang, apa tengok bang, dekat ruang tamu tu bang. Suami keluar, dekat ruang tamu, nampak anak sedang berdiri di tepi kerusi. Kerusi rocking chair milik arwah mak kakak. Danish, apa buat malam-malam tu? Sini. Suami kakak panggil. Anak kakak lari KC. Lari ke arah suami, peluk suami kuat-kuat. Kakak tengok anak. Mama, nenek tak suka mama, nenek marah. Kakak tengok suami. Danish cakap apa ni? Danish masuk bilik tidur dengan abang. Pergi. Ambil anak, bawa pergi bilik tidur. Tidurkan anak sampai ke pagi, barulah masuk dalam bilik. Pendengar Ria 897, kata Kak Asilah, bang, kenapa bang anak kita bang Alah, awak jangan pergi sangatlah budak-budak ni. Boleh kena ganggu. Tak apalah, bang. Saya rasa saya nak buang lah bang kerusi rocking chair tu bang. Yang awak nak buang apa? Awak ni jangan percaya karut lah, benda-benda karut ni. Marah suami kepada saya. Pendengar Ria 897, dipendekkan cerita, katanya Kak Asilah, malam-malam hari KC, tergerak hati nak keluar bilik nak tengok anak saya di luar. Buka pintu perlahan-lahan. KC saya nampak arwah mak saya sedang duduk berbaju kurungnya, sedang duduk di atas kerusi rocking chair tu seorang diri. Ya Allah, saya masuk balik, tercungap-cungap nafas. Saya kejutkan suami, bang, bangun bangun bang. Kenapa dengan awak ni bang? Abang pergi buang tu kerusi bang. Saya tak nak simpan kerusi tu dalam rumah. Malam tu suami tak nak lagi lah berpanjangan perkara ini, misteri berganggu, diganggu. Saya mengganggu saya dengan anak-anak yang lain. Malam tu juga, KC bayangkan, suami keluar dari bilik dengan perasaan marah. Nak angkat kerusi tu, tak boleh angkat KC. Kerusi tu seolah-olah dah dipaku ke atas lantai. Suami tengok saya, hei, beratnya kerusi ni. Abang buang kerusi ni bang. Awak cuba angkat, sini tolong saya. Angkat, tak boleh. Anak saya 5 tahun, Danish, buka pintu bilik. Mama, kenapa nak buang kerusi? Nenek kan tengah duduk, kata anak saya. Saya tengok suami sampai suami terperanjat, tertelan air ludah. Saya dengan suami terus beredar jauhkan diri dari kerusi. Kisi malam tu kami buka lampu di ruang tamu. Kerusi tu masih tidak bergerak, masih berada di ruang tamu. Saya kata pada suami, bang, besok pagi kalau kerusi ni boleh dialihkan, saya nak abang buang. Yelah, abang buang. Danish hari ni tidur dengan mama satu bilik. Anak saya masuk tidur, KC kami bertiga. Alhamdulillah selepas subuh, barulah KC bila suami cuba tolak kerusi itu, boleh bergerak. Suami keluar pergi kerja, kerusi itu dah angkat dibuang. Itulah pengalaman berlaku 3 tahun. Mohon maaf kalau kisah saya cukup ringkas, kerana bila saya kirimkan email ini pada KC, katanya saya pun rasa takut. Nak beri informasi lebih terperinci memang meremang, walaupun email katanya dikirim pada waktu petang. Terima kasih. Selamat tengah malam dari Kak Asila untuk pendengar Misteri Jam 12. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan Misteri Jam 12. Tidak ada sesiapa yang boleh mengisahkan kebenarannya. Jangan mudah kita percaya. Jangan kita terikut-ikut. Ingatlah, MJ12 hanya satu hiburan. Itu dia pendengar Misteri Jam 12 di FM 897. KC bersama dengan anda pada malam ini. Kisah dikirimkan oleh pendengar kita Kak Asilah, merupakan satu kisah yang memang menyeramkan. Bila suami nak angkat kerusi itu, waktu malam nak dibuang, berat sungguh kerusi tersebut. Sampaikan beliau dan isteri pun tak boleh angkat. Tiba-tiba anak bangun keluar, nampak mak nenek sedang duduk dekat rocking chair. Ay, sebab itulah kita manusia biasa ni kita ni mata kita tak boleh nampak sembarangan. Kalau kita dah boleh nampak, hari-hari lah. Saya rasa kalau kita dah boleh nampak makhluk-makhluk ni, kelab-kelab malam tu confirm tak ramai orang. Semua sebelum maghrib balik. Sebelum maghrib je rumah dah penuh. Singapura ni macam tiba-tiba macam sunyi je. Yalah, sebab boleh nampak ada tergantung kat pokok, ada duduk kat bus stop. Oleh kerana kita ditutup lah hijab kita ni, tak boleh nampak, boleh merasa. Itulah kita sukalah balik jauh-jauh malam macam tu.